saya nak bagi tahu anda tuan-tuan dan puan-puan, tujuan kita mengadakan testimoni pada hari ini untuk memberi keyakinan kepercayaan kepada anda. Okey. Pertama sekali, mungkin macam saya katakan tadi di peringkat awal, mungkin rakan-rakan SME hari ini kata produk ini bagus. Kalau anda tak percaya, saya boleh terima. Kenapa? Mungkin dia nak buat bisnes, dia nak melakukan produk dia. Kalau saya sendiri sebagai seorang doktor, saya syorkan pemakanan SME baik untuk kesihatan. Kalau anda hanya mampu percaya 50% dan tak percaya 50% pun saya tak marah. Kenapa? Mungkin 50% anda percaya, kenapa? Kerana saya doktor. Dan 50% lagi anda tak percaya, kenapa? Doktor jual ubat. Okey? Tetapi hari ini kita tampilkan pesakit hari ini berkongsi kepada anda bagaimana penggunaan SLE pada hari ini membantu mengurangkan, mengubati dan juga menyelesaikan masalah-masalah mereka pada hari ini. Terutama sekali cuba kita perhatikan masalah sembelit. Memang kita tahu tuan-tuan dan puan-puan, sembelit bukan satu penyakit yang kita kata kritikal. Tetapi hari ini dia akan mengganggu kehidupan kita. Macam contoh, minta maaf saya kata, kita perhatikan rakan-rakan kita dalam dewan ni, boleh saya katakan hampir 30% mengalami masalah sembelit. Kenapa saya kata begitu? Yang pertama sekali, di dalam ilmu sifat terapi saya di mana akan diajar melihat wajah. Melihat wajah seseorang, kita tahu dia ada masalah sistem pengharaman, dia masalah liver ataupun sebaliknya. Secara asas. Contohnya, bibir melambangkan sistem penghadaman. Kalau kita tengok rakan-rakan kita bibir pecah-pecah kan, bermaksud sistem penghadaman dia masalah. Tapi banyak atau sikit itu kena buat pemeriksaan pada hari ini. Dan saya bagi tahu anda dalam dewan ini, ada yang buang air besar 2 hari sekali ada. Jangan katakan sembelit, 3 hari sekali pun ada dalam dewan ini. Kenapa? Kerana kita nampak di segi fizikal dia. Okey, jadi untuk masalah ini, tuan-tuan dan puan-puan, berikan tepukan gemuruh kepada Puan Siti Aminah binti Ain. Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang hadir pada hari ini. Saya ingin perkenalkan diri saya. Nama saya Siti Aminah binti Ain, berumur 20 tahun, berasal dari Bilangan. Dan saya ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada upline saya, iaitu Puan Ayan, serta ibu saya sendiri yang telah memperkenalkan produk SLE ini. Kalau tuan-tuan tengok saya, pada gambar saya ini, berat badan saya masa itu 86 kilogram. Berbanding sekarang, saya telah turun sebanyak 20 kilo. Ini disebabkan oleh masalah sembelit yang saya hadapi. Sebenarnya saya mengalami masalah ini daripada kecil lagi, iaitu saya terkena seperti busung perut yang dialami pada umur 7 tahun sehingga 12 tahun. Saya tidak boleh membuang air besar, tidak boleh kencing, tidak boleh membuang angin. Saya hanya boleh buang air besar hanya sebulan sekali. Dan ini berterusan sehingga umur saya 12 tahun. Dan setelah mendapatkan rawatan hospital, saya elok. Lepas tu saya tak sangka perkara ini berulang semula pada umur saya dalam 25 tahun. Masa tu memang saya ada kes yang menyebabkan saya tidaklah membuang air besar selama 3 minggu lebih. Dan saya hanya makan dan tak membuang. Angin tak boleh buang. Kencing hanya 2 kali sehari. Dan saya terpaksa dihantar ke klinik oleh rakan pejabat saya kerana mengalami tidak boleh berjalan sebab perut yang terlalu besar seperti orang mengandung 5 bulan. Dan mendapatkan rawatan di klinik, dan hanya doktor boleh berikan saya 2 dos buih sabun dimasukkan ke ni untuk mengeluarkan najis tersebut. Tapi benda tu berlaku semula, berlaku lagi dan saya mencuba satu produk baru daripada syarikat lain. Saya cuba memang berjaya produk tu. Tapi 3 hari kemudian saya buasir sangat teruk sehingga saya terpaksa mengambil NC sebanyak 3 hari. Buasir tu sangat teruk lah sampai memang saya tak boleh berjalan, tak boleh bekerja.
kerana pengambilan produk daripada syarikat lain lah. Sebab saya nak membuang air besar, sangat seksa tau. Saya terpaksa mengira hari bila saya nak buang air besar ni, bila saya nak buang air besar, makan tapi tak keluar-keluar juga. And then one day produk ni dimakan oleh ibu saya. Pada mulanya ibu saya memang sakit teruk. Memang sakit teruk tulang belakang dan lutut. Dan berpunca daripada dia, saya mencuba produk ni. Saya cuba, saya tak sangka bila saya makan produk ni, malam tu saya keesokan saya makan produk tu 2 biji SNE. Dan keesokan ni saya dapat membuang air besar dengan lawas. Saya rasa macam pelik sangat. Saya kata, wah, selama ni saya tunggu untuk membuang air besar. Saya kata, senang saya. Jadi sampai sekarang lah saya meneruskan produk ni. Memang boleh dikatakan 2 hari sekali saya akan membuang. Bila makan malam 2 biji SNE dan test memang saya dapat buang keesokan pagi dia dengan selesa. Sekarang ni memang berat badan saya pun turun. Saya pun tak sangka macam mana berat badan saya boleh turun tanpa disedari lah. Memang kita tak payah nak berdiet, susah payah. Saya pun tak kontrol makan. Tapi memang boleh turun dengan tak sedar, tanpa kita sedar. Okey, yang kedua saya nak masalah sakit kaki. Saya memang pernah ada accident tapak kaki, jadi saya drive. Bila sekarang melangat memang sangat teruk dengan jam dia. Tapak kaki saya memang sakit. Bila everyday kita nak tukar clutch kereta tu sangat keras kan. Bila asyik jam stop kan. Memang sampai saya tak boleh nak bergerak lah. Bila sampai dekat office saya memang saya tak boleh nak berjalan. Dan ibu saya kata cubalah makan anti-kadi kan. Saya pun try. Memang insyaAllah esok hari ni memang saya boleh drive. Balik kaki saya memang tak sakit. Tak payah mengheret kaki saya. Memang saya rasa macam sangat bersyukur lah. Dan sifat ni saya makan disebabkan saya mengalami batuk 3 minggu tanpa berhenti. Yang menyebabkan saya terpaksa mengambil MC sebanyak 3 hari. Dan saya try sifat ni memang sangat berkesan lah. Memang sangat berkesan bagi orang batuk. Okey, saya bagi tuan okey. Jadi sekarang kita lihat tuan-tuan dan puan-puan, cuba bayangkan Bapak 1 bulan 1 kali buang. Cuba dah bayangkan. Janganlah tengok puan ni, tengok bayangkan kita. Jangan tengok bayangkan pesakit ni. Okey. Cuba kita perhatikan. Tapi sebelum tu beri kita pegang kepada cek kita. Buang air besar. Jadi hari ini kita lihat bagaimana perasaan seorang pesakit. Okey, kita lihat di mana makan tapi tak keluar, makan tak keluar. Dan kita lihat penderitaan beliau bermula daripada sejak kecil. Jadi apabila dapat rawatan besar dapat dipulihkan dan kembali balik masalah ini. Dan jadi kita lihat dan mungkin pesakit dan cuba berbagai produk. Dan apabila melihat ibunya sendiri menggunakan produk ini, ada perubahan yang dia mencuba. Tapi saya nak tanya dengan puan, dalam tempoh berapa lama perubahan nampak pada puan setelah gunakan produk saya? Macam yang sebenarnya memang dalam masa 1 malam je saya makan, keesokan memang saya buang. Dan penurunan berat badan ni sejak saya baru kenal produk ni pada bulan 11 tahun 2019, baru 8 bulan lah. Tapi memang sangat mendadak lah penurunan berat badan dan perubahan diri saya. Lepas tu saya ada masalah migraine yang sangat teruk. Sebab saya tahu sendiri ni memang dia akan efek kepada kita punya boleh jadi migraine kan. Yes, Memang everyday saya akan migraine. Bila saya balik ke sekolah memang mata akan berair-air lah. Memang tak boleh saya banyak ke tidur dan sebab pergi kerja balik. Okey, so jadi kalau kita perhatikan tentang perempuan di mana hari ini bagaimana kita perhatikan Puan Siti pada hari ini menderita mengenai masalah kulit yang mengalami masalah migraine. Tapi hari ini kita lihat berlakunya perubahan setelah mengamalkan menggunakan produk SNE pada hari ini. Dan untuk bukti yang lebih jelas, anda boleh bertanya kepada beliau sendiri. Okey, bagaimana? Karena hari ini kita tahu bahawa pesakit ini kadang-kadang malu nak bertanya. Tapi biarlah pesakit dengan pesakit mudah anda dapat jawapan dia. Apa pun tuan-tuan dan puan, berikan tepukan kepada Puan Siti.